Terengganu ladies, pakai jersey putih hitam. Manakala Melaka, pakai jersey berwarna biru. Melaka menang sesi perlawanan pagi tadi, menewaskan Politeknik Malaysia untuk menempatkan diri mereka di slot terakhir. Ini tackle daripada Terengganu. Lepas bahagian hujung untuk Terengganu. Jersi nombor 8 masuki kawasan bahaya untuk mencari 5 mata yang pertama. Asim buka mainan di sebelah kiri, tidak dibenarkan kembali ke bahagian kiri padang. Oh, untuk Terengganu, cari try yang pertama. Dijangka tiada masalah Terengganu dalam perlawanan ini. Oh, untuk menempas slot temu dengan Pulau Pinang di peringkat akhir kategori bowl untuk kategori wanita. 5 mata yang pertama untuk Terengganu. Pasukan di bawah pengurus pasukan Encik Muhammad Amirul Mukminin. Dapat 2 set jersey mereka berwarna hitam dan juga berwarna putih. Adakah sama nombor? Dapat tentukan dengan Putri Nur Kamelia di sebelah sini. Kita boleh cek nombor dia berapa kalau dibandingkan dengan main-main yang lain. Tak ada kelibat yang dikenali memilih untuk menyarung jersey Terengganu untuk program Sukma tahun ini. Jersey nombor 12, ya, memakai jersey yang sama, set putih dan juga hitam. Jadi okey, clear untuk Terengganu. Bali sepak mula daripada Nur Azrina Zanarudin. Penalti terus diberikan menutup bola. Dipersalahkan pemain Terengganu. Untuk Melaka menaikkan bola di bahagian tengah padang. Dilebarkan terus ke hujung. Aib menendang. Satu opsi yang baik. Ke sebelah kiri dengan main jersey nombor 23, Nur Syafika binti Sabarudin. Yes sir. Dia pun masuk. Ha. Bahagian sebelah kiri untuk Terengganu melancarkan serangan kedua. Tambah 5 mata kepada Terengganu melalui try main jersey nombor 5 di hujung sebelah sana, Zahirah bin Azkuri. 5 mata untuk Terengganu. Melaka di bawah pengurus pasukan Maslia Nur Atirah dan head coach Cik Hainul Shalihin bekerja keras membentuk pasukan, tidak mahu tertinggal dalam perebutan tempat di Sukma nanti. Sepak mula kembali Terengganu. 2 try agak selesa di sini. Terus hentakan pertama daripada Nur Kristina Patricia. Lebarkan oleh main Melaka. Di sini 14. Syafika binti Nordin. Pelari pantas Melaka. Ada sedikit trouble.
cuba dicapai kembali oleh Nur Kristina Patricia. Putri Nur Kamalia ke sebelah kanan. Ada ekstra di bahagian hujung. Cari support. Untuk ke try ketiga tidak. Tidak dimenangkan. Ada penalti tengah padang terlebih dahulu. Bali scrum down di sebelah sini dengan bola di tangan Nur Syafiqah binti Sabarudin untuk Terengganu. Sebelah tengah switching ke sebelah kiri. Larian daripada Nora Zarina Zanarudin. Masa lagi menutup bola. Banyak kelibat Kristina Patricia dalam perlawanan ini untuk Terengganu. Pasukan lelaki mereka telah pun melayakkan diri ke separuh akhir. Akan bertemu dengan Negeri Sembilan sebentar nanti. Manakala untuk sukan wanita harus bermain pada kategori bowl semifinal. Saya berkongsi sedikit dengan tuan-tuan aktiviti-aktiviti yang akan berlangsung selepas ini. Mengikut penjadualannya, sekarang ialah di antara perlawanan di antara Terengganu menentang Melaka, perlawanan terakhir kategori semifinal plate dan bowl. Selepas ini semifinal plate yang tewas di quarter final tadi. Perlawanan pertama akan melibatkan Politeknik Malaysia menentang Sabah. Perlawanan kedua di antara pasukan Melaka menentang KL Wipers untuk kategori lelaki. Sekali lagi saya ulangi, selepas inilah perlawanan separuh akhir kategori plate yang tewas suku akhir di awal pagi tadi. Politeknik Malaysia menentang Sabah untuk kategori lelaki dan juga Melaka menentang KL Wipers. Seterusnya diikuti dengan separuh akhir kategori cup wanita di antara Johor menentang Sarawak semifinal 1 dan juga Kedah menentang Sabah Depi semifinal 2. Dan seterusnya diikuti dengan semifinal kategori cup lelaki, semifinal 1 Kedah menentang Sarawak, semifinal 2 Terengganu menentang Negeri Sembilan. Ikut jadualnya bermula all the semifinals kategori cup pada 11.40 pagi. Itulah setakat ini. Selepas ini ialah semifinal kategori plate lelaki. Padu. Negeri Sembilan.
Balik beraksi di tengah padang. Terengganu mendahului 10 mata ke atas Melaka. Dan minta bersiap sedia pasukan-pasukan untuk semifinal kategori bowl selepas ini. Untuk kategori lelaki, semifinal kategori plate. Mungkin selepas ini, game Kedah lepas ni ke? Bukan, belum lagi. Like-like, lepas ni adalah semifinal yang tewas di quarter final lelaki pagi tadi. Dua perlawanan, selepas tu baru semifinal cup. Dah ada Cik Najib Jimin, Cik Adi Gun, yeah, referee di tengah tu. Besar bapak. Nampak kecil betul main-main ladies bila Cik Adi Gun yang jadi referee kat tengah tu. Sebelah kiri. Untuk Melaka. Lepas tidak, sedikit saja lagi. Bahagian hujung. Dan makan penalti kembali kepada negeri Melaka. Dilebarkan agak perlahan pace sudah kepenatan mungkin main-main. Lepas di celah kangkang. Tackle padu di sebelah kiri. Sebut nama betul kan nama tak betul. Dah habis sebut dah nama betul pun ya, nama tak betul pun ya. Mali skram tengah padang. Agak redup hari ini. Angin sepoi-sepoi bahasa. Sebelah kanan Terengganu. Ada lubang besar yang ditinggalkan di ujung sana. Baik side step Dami. Hancurkan oleh Nur Syafiqah. Binti Sabarudin. Sedikit saja lagi di bahagian hujung. Tak dibenarkan oleh pengadil. Double movement. Kata Encik Adigun. Penalti untuk Melaka. Play on knock back. Tak lepas. Penalti memegang bola. Terkena hidung pula. Takkan sebelah kiri. Daripada Zahirah binti Zulkifli. Untuk rakan-rakan. Pick up baik.
daripada Wan Nurfarah Syafira untuk memberikan 5 mata ataupun nombor 7 sebenarnya. Di sebelah kiri ialah Nuzarina Zanarudin. Satu lagi try untuk beliau. Satu lagi try untuk Terengganu. Lawanan selepas inilah mempertemukan Sabah menentang Politeknik Malaysia. Separuh akhir kategori bowl untuk kategori lelaki ataupun separuh akhir kategori plate untuk kategori lelaki tewas di perlawanan pagi tadi. Sabah tewas kepada Sarawak, Politeknik Malaysia tewas kepada Kedah. Dipertemukan di separuh akhir. Jangan ke mana-mana peminat kedua-dua pasukan. Lawan kat mana ni? Dekat Stadium Sultan Abdul Halim suka menanti Alustar Kedah. Gerakan terakhir sekiranya dari Terengganu. Masihkan 5 lagi mata untuk menutup permainan dengan mata 22-0. Melayakkan Terengganu ke peringkat final kategori bowl. Masuk-masuk peminat